kita nak unboxing barang CJ Wow Shop. Barang jin pangkos. Okey, ini barangnya. Dan satu lagi free. Okey, barang dia jeans Sanfordshire Helix. Ada dua. Okey, ni barang Wow Shop yang hantar oleh Jitek. So kita tengok barang dia apa. Universal Travel. Okay, boleh lah untuk travel ke yang ni. Okay, ni Universal Travel daripada Wow Shop. Kita unbox lagi. Okey. Ni untuk jogging sesuai sangat Oh, yang ni mudah nak lipat. Yang ni Okey.